Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Muhammad Nuh Johari. Saya Umi Masitas Osman. Berita-berita utama malam ini. Belanjawan negara berjumlah 5.96 bilion ringgit bagi tahun kewangan 2023-2024 diluluskan. RM500 juta ringgit telah diperuntukkan bagi kemajuan. Rang undang-undang 2023 perbekalan 2023-2024 kini digelar sebagai akta undang-undang 2023 perbekalan 2023-2024. Laporan lanjut dimuatkan dalam sidang Majlis Mesyuarat Negara selepas ini. Mesyuarat pertama dari musim pemesyuaratan ke-19 Majlis Mesyuarat Negara memasuki hari ke-17 hari ini dengan meluluskan dua ketetapan di bawah Fasal 7 Perkara 83 dari Perlembagaan Negara Puan Dato' Salam 1959 dan ketetapan di bawah Bab 402 dari Akta Kumpulan Wang Kemajuan Penggal 136 serta ucapan penangguhan dari sebahagian ahli yang berhormat. Dewan juga meluluskan Rang Undang-undang 2023 Perbekalan 2023-2024 dan digelar sebagai Akta Undang-undang 2023 Perbekalan 2023-2024 dengan peruntukan sejumlah 5.96 bilion ringgit Brunei berkuat kuasa 1 April ini. Sebelum meluluskan belanjawan tersebut, Dewan mendengarkan mukadimah peruntukan di bawah kemajuan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua dalam muka dimahnya menggariskan jawatan kuasa tertinggi di bawah rancangan kemajuan negara RKN meluluskan bagi pelanjutan tempoh perancangan RKN ke-11 selama setahun lagi iaitu sehingga penghujung tahun kewangan 2023-2024. Ia mengambil kira keupayaan kementerian-kementerian untuk menyelesaikan projek-projek di bawah RKN ke-11 yang masih dalam pelaksanaan serta memberikan peluang untuk meneliti semula projek-projek baharu di bawah RKN ke-12 agar memberi impak positif kepada pencapaian wawasan Brunei 2035. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amil bin Abdullah juga mengongsikan Sejumlah RM500 juta ringgit diperuntukkan bagi kemajuan untuk membiayai projek-projek diluluskan di bawah RKN ke-11 melibatkan 211 projek termasuk 28 projek baharu yang diluluskan. Projek-projek baru yang telah diluluskan antara lainnya adalah projek-projek yang mempunyai high impact dalam meningkatkan sumbangan ke kepada keluaran dalam negeri kasar KDNK termasuk yang menyumbang kepada digital transformation ke arah meningkatkan daya inovasi dan tahap produktiviti negara serta boleh meningkatkan peluang-peluang pekerjaan kepada anak-anak tempatan. Projek-projek di bawah sektor utama ataupun priority sectors seperti sektor agri makanan dan sektor pembangunan juga telah dikenal pasti bagi menjana lebih banyak aktiviti perekonomian dan spin-off. Menurut menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua, 45 projek telah siap dilaksanakan secara fizikal di bawah projek RKN ke-11. Antara projek-projek yang sudah selesai adalah Jambatan Sultan Haji Omar Ali Saifuddin menaik taraf jalan perindustrian serasa menuju ke jambatan Pulau Muara Besar. Pembinaan jejambat di Leboraya Muara Tutong, Persimbangan Kampung Lugu. Skim pembentungan Kampung Lumut. Skim pembaikan dataran banjir Sungai Tutong. Menambahbaikan sistem Bruhims dan pembinaan sekolah menengah Sultan Hasan Bangar sebanyak 75 buah projek sedang dalam pelaksanaan antaranya projek-projek infrastruktur manakala 91 buah projek yang masih dalam pelbagai peringkat seperti perancangan, tawaran dan reka bentuk sebanyak 11 projek dalam RKN ke-11 telah dibatarkan mengambil kira bahawa sebanyak 7 buah projek akan dilaksanakan melalui pembiayaan alternative financing dan empat buah projek tidak diperlukan lagi. Sidang turut membahaskan belanjawan kemajuan, usaha menarik pelaburan asing yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Laila Setia, Datuk Seri Setia Awang Haji Abdul Rahman bin Haji Ibrahim antara yang mendapat perhatian dewan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua menjelaskan Pelbagai usaha telah dilaksanakan termasuk public private partnership yang memberi peluang pekerjaan kepada anak-anak tempatan projek-projek di dalam Arkane ini ialah untuk menjadikan satu kira apa foundation uh, supaya kita ni punya apa aktiviti ekot perekonomian ini akan lebih ke, ke, lebih kukuh. Uh, jadi untuk menjana lagi teruskan menjanakan pekerjaan untuk anak-anak tempatan dan juga bagi peluang kepada uh, SME MSME MSME kita ni dalam negeri. Selepas meluluskan belanjawan kemajuan, sidang meluluskan ketetapan di bawah Fasal 7 Perkara 83 dari Perlembagaan Negara Brunei Darussalam 1959 dan ketetapan di bawah Bab 4 Kurung 2 dari Akta Kumpulan Wang Kemajuan Penggal 136. Ketetapan di bawah Fasal 7 Perkara 83 dari Perlembagaan Negara Brunei Darussalam 1959 bahawa tiap-tiap perintah yang dibuat di bawah Fasal 3 Perkara 83 dari Perlembagaan Negara Brunei Darussalam yang dibentangkan di hadapan Majlis Mesyuarat Negara sebagai Kertas Nombor 1 Tahun 2023 diusulkan oleh Yang Berhormat Pendatu Lelang Raja Major Jeneral Besara, Datuk Paduka Seri Haji Ong Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Dewan meluluskannya tanpa perlu dibahaskan yang mana 11 perintah yang telah disenaraikan mendapat perkenan ke bawah Dunia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan Negara Bunda Tersalam untuk digunapakai. Sebahagian daripada perintah-perintah itu sudah pun berjalan dan digunapakai tahun 2022 dan sebahagian lagi telah mula berjalan tahun ini. Kesemua perintah-perintah tersebut diterbitkan dalam Warta Kerajaan menurut Peraturan dan Perlembagaan Negara Pernyataan Salam. Sementara ketetapan kedua di bawah bab 402 dari Akta Kumpulan Wang Kemajuan Penggal 136, Perbelanjaan sejumlah RM500 juta ringgit untuk dibenarkan bagi diperuntukkan dan diperkenankan dari kumpulan wang kemajuan untuk maksud-maksud tertentu telah diluluskan oleh Dewan untuk dijadikan sebagai akta. Ketetapan tersebut diisulkan oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amelieu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua bagi Kerajaan Kebawah yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Punya Tersalam meneruskan rancangan-rancangan yang telah dirancangkan. Beberapa perkara dan isu dibangkitkan sepanjang persidangan belanjawan negara bagi tahun 2023-2024 diulas dalam ucapan penangguhan ahli-ahli rasmi kerana jawatan. Yang berhormat Pihin Orang Kaya Laila Setia Bakti Diraja, Datuk Laila Utama Haji Awang Isa bin Pihin Datu Perdana Menteri, Datuk Laila Utama Haji Awang Ibrahim, Penasihat khas ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri dalam ucapan penangguhannya antara lain menyentuh kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia akan terus komited menyediakan peruntukan bagi membolehkan kementerian-kementerian melaksanakan inisiatif dan pelaburan jangka pendek, sederhana dan panjang untuk menjana ekonomi yang maju dan berdaya tahan. Dengan usaha, komitmen dan sokongan yang berterusan dari semua pihak, insya Allah ekonomi negara akan terus berkembang dan hasilnya akan dapat dinikmati oleh generasi masa kini dan masa akan datang. Kita semua harus menyedari bahawa bajet yang telah dibahaskan dan diluluskan pada tahun ini dan juga pada tahun-tahun yang lalu akan dan telah memberi banyak manfaat kepada semua lapisan rakyat di negara ini dan hasil daripada perbelanjaan kerajaan telah dinikmati khususnya oleh warga negara dan penduduk tetap negara Brunei Darussalam. Sementara itu, Yang Berhormat Pindu Dana Khatib Datuk Paruka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paruka Haji Awang Othman, Menteri Halal Ugama semasa ucapan penangguhan menggariskan ...melibatan orang ramai yang berkepentingan dalam memperkesankan perkhidmatan keugamaan. Di Kementerian Hal Ehwal Agama akan benar-benar menepati makna kepada pendekatan Hall of Nation Approach dengan kalangan-kalangan orang ramai yang berkepentingan akan turut dilibatkan dalam ehwal memperkesankan perkhidmatan keugamaan yang kerajaan berpemerintahan beraja negara kita telah terus menerus mendukungnya dengan menjadikan peruntukan belanjawan tahunan yang besar jumlahnya. Kecekalan negara dalam menangani pandemik antara yang diketengahkan dalam ucapan penangguhan oleh beberapa ahli yang berhormat terdiri daripada orang-orang yang bergelar, orang-orang yang telah mencapai kecemerlangan dan wakil yang dilantik dari daerah-daerah. jika budaya kecekalan, jati diri dan koordinasi mantap yang telah ditunjukkan oleh seluruh rakyat semasa menangani COVID-19 ini dijadikan titik asas ataupun benchmark dalam pelaksanaan program wawasan Brunei 2035. Di segi kemahiran 3M, membaca, menulis, mengira, usaha-usaha hendaklah dilipat gandakan supaya pelajar-pelajar tidak akan tercicir di awal-awal persekolahan. No student should be left behind. Setiap agenda kemajuan hendaklah sentiasa relevan mengikut perubahan masa. Dalam masa yang sama, pembangunan seimbang ini juga dapat dimanfaatkan kepada kemajuan yang dirancang di daerah-daerah. Dewan menangguhkan sidangnya petang tadi dan akan disambung esok pukul 10 pagi. Orang ramai boleh mengikuti rakaman persidangan harian melalui saluran RTB Perdana dan RTB Sukma Indra pada pukul 9 malam bagi rakaman sesi pagi dan diikuti lagi pada pukul 10.50 malam bagi rakaman sesi petang. Laporan harian juga boleh diikuti melalui laman sesawang rasmi Majlis Mesyuarat Negara di www.majlismesyuarat.gov.bn. pelbagai pihak di negara ini terus mengadakan majlis terdarus bagi menyemarakkan lagi bulan suci Ramadan. Ikuti bahan beritanya selepas ini. Jabatan Perdana Menteri dan jabatan-jabatan di bawahnya petang tadi mengadakan majlis membaca surah Yasin dan tahlil khusus bagi almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Kariwaddin dan almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Nagdamit serta almarhum Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim. Majlis dikelolakan bersama oleh Jabatan Adat Istiadat Negara, Jabatan Kehakiman Negara dan bahagian Sekretariat Perubahan Iklim Brunei. Hadir yang berhormat Pendatul Raja Major General Besara Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua dan yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amiliu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Bacaan surah Yasin beramai-ramai dipimpin oleh Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Mazanan bin Yusof, Penolong Mufti Buhuth Jabatan Mufti Kerajaan diikuti dengan bacaan tahlil dan doa arwah. Sempena bulan Ramadan, Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi tengah hari tadi mengadakan majlis pembukaan Tedarus Al-Quran. Majlis berlangsung di Surau Lapangan Terbang Antarabangsa Brunei. Dan Bacaan surah Al-Fatihah beramai-ramai dipimpin oleh Awang Haji Salihin bin Awang Haji Aspar, pemangku timbalan setia usaha tetap Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi dan diikuti dengan bacaan ayat Al-Quran beramai-ramai. Juga hadir ketua-ketua eksekutif, pengarah-pengarah bahagian, ketua-ketua jabatan, pegawai-pegawai kanan pegawai dan kakitangan Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi, jabatan-jabatan serta agensi-agensi pihak berkuasa di bawahnya. Pertubuhan Wargemas juga mengadakan program Tadarus Al-Quran. Program kali kedua itu diadakan bagi tadi di ibu pejabat Pertubuhan Wargemas di Berakas. Program yang dibuat secara halakah pada tahun ini disertai oleh 96 orang peserta antara yang hadir Datuk Seri Setia, Awang Haji Matusin bin Haji Baki, penasihat pertubuhan warga mas. Program bertujuan untuk sama-sama meraih keberkatan di bulan Ramadan dan mengagungkan Al-Quran dengan memperbanyakkan pembacaannya. Sabina Farilah di Masihwa. Ya artinya. Majlis Wanita Negara Brunei Darussalam mengadakan majlis tedarus sempena bulan Ramadan yang mubarak. Majlis diadakan pagi tadi di Jalan Jerudong. Hadir Datin Hajah Masni binti Haji Muhammad Ali, naib yang dipertua kedua. Hampir 60 orang ahli menyertai majlis berkenaan. Ia antara aktiviti tahunan majlis wanita bertujuan memberi peluang kepada ahli-ahlinya untuk merebut ganjaran pahala membaca Al-Quran. Bahagian Hal ehwal Muslimah Jabatan Hal ehwal Masjid dengan kerjasama Ahli Jawatan Kuasa Takmir Masjid Pengiran Anak Haji Muhammad Alam Kampung Sengkarai Daerah Tutong juga tidak ketinggalan mengadakan majlis tadarus al-Quran pagi tadi. Majlis disertai oleh ahli-ahli kelas bimbingan muslimah dari seluruh negara selain mendorong para muslimah mengamalkan pembacaan al-Quran dan meningkatkan amal ibadat dalam bulan Ramadan, aktiviti juga dihasrat dapat mengeratkan hubungan satu rahim dalam kalangan muslimah masjid. Dua belas pelajar keusahawanan tahun akhir daripada Institut Pendidikan Teknikal ITE Singapura diiringi dua guru dialu-alukan semasa majlis perasmian program pertukaran global. Majlis Anjuran Pusat Serantau Simeo bagi pendidikan teknikal dan vokasional dan latihan Simeo Voktek diadakan pagi tadi di Gadong. Semasa program Simeo Voktek dan ITE mengungkayahkan sesi perkongsian mengenai Taking Bold Steps, Taking Calculated Risk, oleh para panel perusahaan tempatan sebagai usaha menyediakan para pelajar program dengan lebih banyak wawasan dan pengetahuan mendalam mengenai keusahawanan di negara ini. Program yang diadakan sehingga Khamis ini merupakan satu inisiatif bagi memberi peluang untuk para pelajar ITE mendapatkan pandangan luas terhadap pendidikan serta membina keyakinan diri dan kebebasan bagi berkembang maju dalam ekonomi global to always think about the others before is as Berikutan penutupan akhir tahun kewangan 2022-2023, kaunter tiket Balai Khazanah Islam Sultan Haji Hasanal Bolkiah beroperasi bermula pukul 9 pagi hingga 12.30 hari pada 29 dan 30 Mac ini. Sepanjang bulan Ramadan, Balai Khazanah Islam Sultan Haji Hassan Al Bolkiah dibukakan untuk kunjungan orang ramai bermula pukul 9 pagi hingga 3 petang setiap hari kecuali hari Jumaat, manakala kaunter tiket dibuka bermula pukul 9 pagi hingga 1 petang. Sebarang maklumat ikuti media sosial Facebook Balai Khazanah Islam Sultan Haji Hassan Al Bolkiah BKISHHB dan Instagram BKISHHB.bn.